Correct. Kadang-kadang kita ni hanya berfikir diri kita sendiri. Ada orang kata beri keadilan kepada Anwar Ibrahim. Correct. Tetapi kita hendaklah juga memikirkan beri keadilan pada Saiful. Beri keadilan pada lubang dubur Saiful. Jangan apabila berlaku pada lubang dubur kita lantas kita menyatakan bahawa perlu beri keadilan pada lubang dubur kita. Yes. Tetapi orang yang membuat laporan itu iaitu saudara Saiful, beliau juga berhak untuk diberikan keadilan. Seorang ramai kena berhati-hati terhadap lubang dubur saya dan kena tahu di mana tempat pencemaran. Correct. Contohnya lubang dubur saya.